don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana. Sas. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar Zahid Hamidi dedahkan beliau adalah dalang utama jatuhkan Tum M. Sebab cerita sikit dekat sini hari ini, saya dalang utama jatuhkan Tum Mahdi. Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mendedahkan dirinya adalah dalang utama menjatuhkan Tun M sebagai Perdana Menteri ketika itu dalam usaha menyelamatkan tindakan pengharaman parti tersebut. Okey, mari kita dengar ucapan beliau, dia akan kita komen macam biasa. Saya mesti mengaku bahawa saya adalah dalang utama yang menjatuhkan Dr. Mahdi ketika itu. Hakikatnya pada persepsi masyarakat, mereka melihat selepas saya diberikan amanah oleh Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak yang melepaskan jawatannya sebagai Presiden UMNO pada tahun 2018, saya mengambil pertanggungjawaban bahawa UMNO dalam keadaan seberat dan selemah manapun, sebagai seorang yang dilantik oleh Datuk Seri Najib sebagai simsel politiknya mulai 1 Oktober 1987, tentu apa juga arahan yang telah diberikan oleh beliau kepada saya, saya ambil tanggungjawab ini sepenuhnya dalam keadaan sebut sukar. Tuan-tuan dan perempuan, kita tahu bahawa kita buat pertama kali tidak dapat membentuk kerajaan. Dan jawatan hakiki saya ketika itu hanyalah sebagai naib presiden nombor satu macam terkuat. Dan ketika itu jawatan timbalan presiden tidak diisi, tidak dipeminat. Sebab kalau dulu ini tidak dipecat. Saya menjalankan tugas-tugas timbalan presiden ketika menjadi naib presiden nombor satu. Apabila Datuk Seri Najib minta saya menjalankan tugas-tugas Presiden, sebab Presiden tidak ada pemangku, kalau yang bukan pemangku itu adalah timbalan Presiden. Jadi naik Presiden menjalankan tugas-tugas, timbalan Presiden menjalankan tugas-tugas Presiden. Punyalah teruk ketika itu. Tuan-tuan dan perempuan tahu bahawa saya diserang dari luar, apatah lagi daripada dalam. Saya perkirakan kalau bukan kerana Datuk Seri Najib memberi kepercayaan kepada saya, memang saya telah lari malam. Tetapi demi UMNO, saya tidak akan pernah meninggalkan UMNO. Biarpun serangan bertubi-tubi telah disimbah, telah dibalingkan kepada saya. Tuan-tuan dan perempuan, dalam keadaan yang begitu pun, kita cuma menjadi pembangkang selama 20 bulan. Ketika Tuan Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri, 22 bulan. Selepas itu, apabila saya mengetahui UMNO mahu diharamkan dan ini disahkan oleh Datuk Seri Anwar, ketika kita berada di Jalan Baik, di ilmu, dan beliau menyatakan kepada kita semua kepimpinan UMNO seluruh negara bahawa kertas untuk mengharamkan UMNO telah berada di atas meja Menteri Dalam Negeri ketika Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri. Menteri Dalam Negeri ketika itu ialah Tan Sri Muhyiddin. Jadi dalam situasi yang begitu, tentu ahli-ahli apatah lagi kepimpinan UMNO mengharapkan kepada saya bagaimanakah cara yang terbaik supaya UMNO ini tidak diharamkan. Jadi saya terpaksa mencari jalan supaya, kalau tuan-tuan dan perempuan ingat, pada Perhimpunan Agung UMNO tahun 2018, ketika ucapan penangguhan, saya menyatakan bahawa dalam waktu terdekat UMNO akan menjadi sebahagian daripada kerajaan, kalaupun tidak
sebagai kerajaan. Ketika itu saya diejek, bukan oleh semua perwakilan, tapi ada individu tertentu yang tak ada dalam UMNO. Apabila kita menjadi pembangkang selama 22 bulan, saya amat menghargai bahawa semangat kepimpinan dan ahli-ahli UMNO cukup tinggi ketika itu. Terutamanya para wanita. Memang ketika itu wang kita dibekukan, harta kita dibekukan. Pemimpin-pemimpin 11 orang dibawa ke mahkamah dan dikenakan pertuduhan. Kita hampir-hampir bankrupt dari segi kapitalnya. Bagaimana apabila parti Kuomintang di Taiwan kalah seperti apa yang kita alami, itulah yang dihadapi oleh Kuomintang dan itu juga yang dihadapi oleh UMNO pada tahun 2018. Maka saya mencari jalan bagaimana untuk menjadi kerajaan atau sebagai pendiri kerajaan. Kerana ketika itu tuan-tuan dan puan-puan mungkin masih teringat permasalahan PH 1.0 ketika itu amat tajam di antara parti-parti yang menganggotai kerajaan PH 1.0 ketika itu. Maka saya mengadakan perbincangan dengan para sahabat, bagaimana untuk kita menjadi sebagai perdana menteri? Ketika itu, kalau saya mau jadi perdana menteri dan memang ada cadangan penuhnya untuk saya jadi perdana menteri dekat kejangan. Sebab saya ada 87 pertuduhan. Di balai presiden, Tomasan kita tak boleh sebab dia hanya sebagai adun. Dan takkanlah perdana menteri nak dilantik sebagai Ahli Dewan Negara, tak pernah jadi Ahli Dewan Negara jadi Perdana Menteri yang tidak melalui pertandingan ataupun pilihan raya, kecuali kalau timbalan Speaker Dewan Negara membenarkan timbalan. Jadi dalam keadaan macam itu, di Delai ini, di Felda Sungai Koyak ini, saya ingin menyatakan bahawa saya mesti mengaku bahawa saya adalah dalam utama yang menjatuhkan Dr. Mahathir ketika itu. Demi UMNO, mana mungkin UMNO mahu diharamkan, mana mungkin UMNO dihina, mana mungkin UMNO bukan saja dijatuhkan dengan fitnah yang pelbagai-bagai. Tapi kita dipijak dan dihina. UMNO dikatakan perompak, UMNO dikatakan perasuah, UMNO dikatakan memang ayat-ayat yang digunakannya na'udzubillah. Tuan-tuan dan puan-puan, semua tahu bahawa bila saya tidak mahu bersetuju untuk sama-sama Tuan Mahathir ketika itu, apa yang kena pada saya. Tuan-tuan dan puan-puan, sesuatu keputusan yang saya buat, saya terlebih dahulu merujuk pada Biro Politik, kepada Majlis Tertinggi ketika itu. Mungkin di kalangan kawan-kawan ingat ketika kita berada di Medan Baik, Haji Awang dipanggil, saya dipanggil, dan ketika itu polis trafik escort kita dua orang untuk pergi ke rumah Tuan Mahathir. Sesuai Harbong ketika itu pengurusi Muafakat Nasional sekarang yang lupa dalatan. Jadi dalam suasana begitu, ya, orang tidak tahu ada latar belakang sebenarnya. Kenapa kita pergi rumah Dr. Mahathir? Kenapa Hadi Awang pergi rumah Dr. Mahathir ketika itu? Saya tidak mahu cerita detail. Nanti kalau saya pencet, saya akan tulis buku secara detail mengenai. Tapi cukuplah setakat saya mengatakan bahawa rakan-rakan di dalam UMNO merasakan bahawa keberanian yang luar biasa harus dibuat untuk menolak Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri yang cuba mengharamkan UMNO. Orang yang memujuk Muhyiddin untuk jadi Perdana Menteri dua orang, satu Dr. Zamri dan yang keduanya saya.
please qualify and verify dengan Dr. Ramji. Kita dua orang rujuk. Ya, yeah? Walaupun saya tahu Mohidin mahu untuk mengharapkan UMNO, tetapi dengan reverse psikologi yang kita lakukan supaya dia jadi PM dan Hamzah Zainuddin bahagian daripadanya, Tengku Adnan sebagian daripadanya, dan mantan sesi politik saya ketika itu, dan sebelah sana saya tak nak sebut sebab ini tengah kempen di negeri ini, nanti diingat saya nak gunakan ini sebagai isu. Tetapi aku ialah hakikat Muhyiddin di dalam keadaan kononnya bahawa beliau tidak mahu menjadi Perdana Menteri. Kawan-kawan dalam majlis tinggi masih ingat di tingkat 39 saya kumpulkan 18 ahli-ahli parlimen PAS dan 68 ahli-ahli parlimen PN untuk membuat pengakuan dan SD bagi menyokong Tan Sri Muhyiddin ketika itu. Ertinya yang naikkan Tan Sri Muhyiddin ini UMNO. Tetapi apabila dia naik dari Perdana Menteri dan dia berjanji dengan saya untuk melantik menteri-menteri dengan portfolio yang penting sebagaimana yang ada sekarang ini, tidak dipenuhi kecuali satu, iaitu Menteri Pertahanan. Seorang saja, iaitu Ismail Sabri Putih. Dan ketika beliau menjadi Perdana Menteri, apakah yang dilakukan oleh Tan Sri Muhyiddin? Dia kata orang UMNO budak dibeli dengan scheme of things. Kalau kita ingat itu, punya jahat yang dilakukan pada UMNO. Saya tidak akan dan pernah berdiam diri ketika Muhyiddin menjadi Perdana Menteri ketika itu. Apa yang saya lakukan apabila parlimen digantung? Kalau tuan-tuan masih ingat lagi, apabila kita diperintah berkurung kerana COVID ketika itu, dan macam-macam lagi, termasuk mengeluarkan wang simpanan dan fixed deposit serta wang heritage fund daripada Petronas habis keluar ketika itu, saya tidak akan bersetuju dengan beliau. Maka saya mencari jalan supaya Muhyiddin diganti dengan orang lain. Kita saya baca detail lagi. Menurutnya, tindakan luar biasa terbabit terpaksa dilakukan untuk menolak Dr. Mahathir yang gigih mengharamkan UMNO. Apabila mengetahui UMNO mahu diharamkan dan ini disahkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika di Aimu Janda Baik, kertas pengharaman telah berada di atas meja Menteri Dalam Negeri. Jadi dalam situasi itu, tentunya semua ahli apatah lagi pun kepimpinan UMNO mengharapkan pada saya bagaimana cara terbaik supaya UMNO tidak diharamkan. Kita tuan, macam menyokong Gajah Ampa pada anda PMA Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.